Saya tidak pasti jika anda dapat merasakannya. Kurang-kurangnya kami dari kacamata media melihat perkembangan mutakhir ini menuju kepada pilihan raya umum peringkat negeri. Adi menyebutnya sebagai PRN, tidak menjadi masalah untuk tujuan perbincangan. Tetapi dari segi legaliti, ia disebut sebagai PRU Negeri dalam Perlembagaan Malaysia. Dan PRU Negeri ini yang dijanjikan enam buah negeri yang masih berbaki akan dilakukan secara serentak. Bererti dalam tempoh kurang daripada 30 hari pada sekarang, satu demi satu negeri bakal mengumumkan pembubarannya sebelum SPR memaktubkan tempoh berkempen dan juga bila kapilahan raya bagi keenam-enam negeri ini akan terlaksana. Untuk memudahkan rakyat dan pengundi tentunya kita mengharapkan kesemua negeri ini akan melaksanakan PRU negerinya pada waktu yang serentak. Uh, namun segalanya berkemungkinan dan itulah pencak silat di dalam politik tanah air kita dengan uh, serba-serbi kerenahnya. Mungkin kita uh, bagi pemain politik tidak menyebut itu sebagai kerenah. Tetapi itulah tactical maneuvering yang berada di dalam genggaman ketentuan masing-masing. Untuk membincangkan ini, saya <coughs> kami bawa dua orang teman. Di studio menemani saya, Dr. Ahmad Zaharuddin Sani, um, Ahmad Sabri, penganalisis bebas dan juga kolumnis. Uh, dan juga secara dalam talian Profesor Dr. Siva Murugan Pandian Pensyarah Sosiologi Politik Universiti Sains Malaysia Assalamualaikum, selamat datang Oleh um, Dr. Zahruddin Prof. Siva Ya, selamat pagi Saya, Selamat pagi ah, uh, tengok. Selamat malam ah, Itu banyak sangat buat bicara tu Sampai dia terlupa yang mana pagi malam <laughs> Saya mengusik Prof. Siva di awal tadi Kata semenjak mutakhir ini Jarang-jarang masuk studio hmm. Dari kejauhan saja <laughs> Tapi tak apa, walau bagaimanapun Profesor, Prof terima kasih kerana masih sudi bersama kami. Sudi itu panjang sikit. <laughs> saya mulakan dulu dengan saya mulakan dulu dengan Dr. Zaharudin. Kalau pilihan raya diadakan seminggu dua lagi, siapa menang? Oh, ah, itu terus ya. conclusion saja. Yang menang, tak payah sembang panjang-panjang. Yang menang yang menjadi kerajaan. <laughs> nah, Okey. Apakah incumbent akan menang kalau pilihan raya ada lagi-lagi dua minggu? Dia tidak boleh dilihat sebegitu. Maknanya kadang-kadang orang lupa. Hmm. ...politik ini atau Pelayanan Raya ini... ...harus dilihat secara matematik. Okay. Bukan secara perspektif semata-mata. Okay. Matematik ini maksudnya... ...berapa ramai yang keluar undi... ...dan pengiraan. Dia ada pengiraan. Kalau kita tengok suasana semasa... ...kalau, kalau kita lihat juga... ...kemungkinan juga Selangor... ...boleh berubah bila-bila masa... ...kalau ikut kepada... ...rencam yang sedia ada pada hari ini... ...mungkin dia akan menjadikan satu mainan silat... Hmm. ...atau orang kata seni politik dalam politik... Okay. ...untuk membawa hala tuju pilihan raya negeri ini. Macam-macam boleh terjadi kerana parti setiap parti mempunyai kaedah-kaedah tertentu setiap mana kita masak nasi goreng lah. masa zaman kita dulu-dulu ada orang kata masak nasi bubur nasi dulu ada orang kata bubur kecam-kecamnya uh, dahulu tapi endingnya adalah dia nak menghasilkan nasi goreng yang sedap okay. begitu juga dalam politik kita tidak boleh melihat memang perancangan asal kita merasakan setiap mana saudara Syed Menawar mengatakan tadi kita nakkan kalau boleh ketiga ke enam-enam negeri ini berlangsung serentak atas dasar mudah sebenarnya kos. Hmm. Kalau bukan melibatkan kos, mungkin orang tak memikirkan suasana sebegini. Yeah. Tetapi kalau kita melihat daripada pencak silat setiap parti, hmm. mungkin masing-masing mempunyai perancangan yang tertentu. Mungkin yeah. untuk negeri Selangor dia merasakan harus ketika ini dibubarkan dengan segera hmm. atas dasar ia mungkin menjadi satu titik tolak Penentu kepada keputusan di negeri-negeri yang lain hmm. kita tidak tahu itu perancangan mereka kita lihat sehari dua ini tapi kalau kalau pejabat esko-esko <coughs> telah dikosongkan hmm. itu petanda awal tapi saya lihat uh, negeri-negeri lain pejabat esko masih beroperasi seperti biasa yeah. uh, jadi kita tak tahu bagaimana kehendak yang di, di, diluahkan oleh parti yang telah dibincangkan oleh parti dan yang pastinya yang kita nak tahu ialah kita nak masuk dalam pilihan raya negeri ini dalam suasana aman harmoni. Ya. Kita cuba berpolitik dalam keadaan baik. <tuh> kita cuba berpolitik tanpa mengira ataupun kita uh, orang kata membunuh karakter hmm. mana mana individu sekalipun. Itu yang saya dambakan, itu yang saya cukup inginkan. Hmm. Tetapi boleh terjadi atau tidak terserah kadang-kadang orang pemain politik ini Betul, mereka ini punya toksik sendiri. Toksik-toksik yang mana yang merasakan bahawa saya dengan memain dengan toksik ini akan menyebabkan menjadi magnet. Orang tertarik, orang suka kepada diri seseorang itu. Tapi pada masa yang sama, kadang-kadang kita lupa impak akibat daripada perbuatan kita itu. Jadi saya nak kalau boleh, kalau siapa saja negeri mana sekalipun yang mengumumkan selepas ini membubarkan, saya tahu kita nak tak nak ...dalam masa seminggu dua ini kena berubah. Nak hmm. tak nak. Hmm. Jadi mungkin perancangan setiap uh, negeri tak sama. Hmm. Kita Mungkin kita boleh lihat bahawasanya kalau saya menjadi negeri-negeri... ...yang saya rasa parti saya cukup selamat, mungkin saya bertahan dahulu. Hmm. Kerana hmm. banyak lagi saya boleh laksanakan, hmm. boleh saya menarik. Pada masa yang sama, kepada mungkin saya, kalau pihak lawan, saya melihat negeri itu bermasalah... ...saya nak segera diadakan pilihan raya kerana itu mungkin menjadi aset kepada saya menjadi peluru bagi saya untuk menyerang negeri-negeri okay. lain. Mengosongkan pejabat uh, Exco sekarang mungkin terlalu awal kot sebab nanti ada proses KTK government tak apa itu kita mungkin selit dalam perbincangan kita. Prof Siva kalau dua minggu lagi berlangsung PRU negeri adakah coraknya akan sama seperti PRU yang lalu? Berarti itu bersifat dinamik, tidak lagi statik dan saya percaya beberapa perkara harus jadikan sebagai penanda aras, harus jadikan petunjuk dan kalau kita lihat pembubaran Dewan Undangan Negeri bermula yang diadakan pada tahun 2018, hmm. mau tak mau sidang uh, di Dewan Undangan Negeri Selangor akan berakhir pada 26 Jun dan itu ya. perlu akan terbubar dengan sendirinya diikuti di Terengganu 27 Jun dan hmm. Jun. Dan kemudian yang keempat, barangkali akan terbubar di Negeri Sembilan 1 Julai, hmm. 4 Julai di Kedah dan akhirnya Pulau Pinang pada 1 Ogos. Bermakna ini tempoh masa yang sudah pasti akan melihat perayaan negeri berlaku. <tuh> sekarang sama ada uh, penyandang mampu untuk bertahan atau tidak hmm. perlu bergantung kepada banyak faktor. Apakah isu yang akan dimainkan? Apakah uh, calon yang akan dikemukakan? Apakah kesetiaan kepada parti wala atau parti itu masih lagi ketara. Hmm. Apatah lagi selepas pilihan raya umum uh, pada 19 November 2022 kita telah melihat kelagat pola apabila pembentukan sebuah kerajaan yang baru bersifat penggabungan kerajaan campuran kerajaan perpaduan ia juga akan diuji apakah pilihan raya negeri ini akan menjadi satu referendum kepada tetapi kerjasama parti-parti politik di dalam blok baru ini dan bagaimanakah itu juga akan dijadikan sebagai petunjuk kepada siapa yang bakal menang jadi saya rasakan bahawa di Kelantan Terengganu Kedah Mungkin yang mahu diperhatikan juga adalah apa yang bakal berlaku di Pulau Pinang. Apakah akan berlaku ke dalam kalangan pengundi Melayu khususnya. Di Selangor hmm. juga begitu, di Negeri Sembilan. Jadi saya rasakan bahawa banyak perkara harus jadikan sebagai... Dan selalunya selepas pembubaran itulah kita mampu untuk menilai, meneliti, menghalusi pola gelagat pengundi ini sejauh manakah mereka mampu untuk kekal ataupun bersifat sementara saja apa yang telah kita lihat pada November. Jadi saya percaya parti-parti politik juga tahu ini merupakan satu ujian besar, uji-kaji apakah perubahan pola pengundian yang di November 2022 itu bersifat kekal ataupun akan ada perubahan dan saya percaya banyak isu akan dimainkan. Itulah yang mahu kita lihat selepas ini. Uh, ya. Yeah. Negeri nanti. Okey, uh, kita tahu di dalam PRU ke-15 lalu coraknya telah pun dibaca, telah pun dianalisa. Tetapi di sepanjang tempoh di antara uh, PRU yang lepas sehingga sekarang ini, beberapa culaan survei dilakukan dan menunjukkan ada peningkatan populariti khususnya yang dipacu, hmm. uh, dipandu oleh PMX ni. Hmm. Uh, adakah berarti kita menjangkakan corak PRU 15 itu akan berbeza disebabkan oleh kesan yang dipacu oleh PMX ini, Dr. Zaharudin? Bagi saya, saya melihat kita harus membezakan ketika kita berlaku pelan raya umum hmm. dengan plan raya negeri. Kerana kita bila kita melakukan pelan raya umum hari itu adalah kita untuk memacu negara. Kerana itu adalah satu orang kata a new playground. Padang permainan yang berbeza. Sekarang ini kita memacu negeri tidak sama seperti mana kita memacu negara okay. kehendak negeri itu mungkin tidak sama dengan kehendak negara. Hmm. Mungkin orang-orang di, di negeri tertentu merasakan kita nak kehidupan yang very simple, hmm. tak, perlu pada complicated, tak perlu pada komplikasi, memerlukan pada suasana yang tenang, tidak perlu kepada apa-apa jua. kerana itu adalah Lumrah yang dipilih oleh negeri tersebut kepada negeri-negeri yang memacu ekonomi hmm. mungkin mereka merasakan kita tidak boleh duduk dalam keadaan statik. Hmm. Dia memerlukan kepada kemajuan, memerlukan kepada harmoni untuk meningkatkan ekonomi. Hmm. Jadi setiap negeri mempunyai kehendak yang berbeza. Hmm. Jadi untuk kita pukul rata mengatakan semuanya akan menyebab, apa mempunyai pengaruh tertentu, saya rasa mungkin tidak hmm. kerana uh, seperti mana yang dikata kehendak setiap negeri itu tidak sama. Kita kembali kepada persoalan ketika ini. Ini, hmm. uh, impaknya, adakah kerajaan perpaduan yang telah tercipta ini boleh memberi impak baru kepada hmm. parti pemerintah? Saya rasa mungkin ada kerana kelebihan kepada kerajaan itu sudah pasti kelebihan untuk mem mem mempromosikan polisi-polisi baru hmm. kelebihan untuk menunjukkan kejayaan-kejayaan walaupun baru dalam 200 hari ini kerana itu mungkin menjadi sesuatu yang yang didambakan oleh masyarakat pembaharuan yang didambakan kerana inilah juga kita ingin beralih daripada suasana tidak tentu hal eh gundah gelana dalam perasaan setiap hari tidak tahu ketentuan dalam dalam perjalanan kehidupan kita kita sudah ada satu kepastian kerajaan telah ada dan harus berjalan. Jadi mungkin itu menjadi satu kelebihan yang diberi, yang diberikan kepada kerajaan yang sedia ada untuk meneruskan momentum yang sedia ada. Pada masa yang sama, saya melihat setiap parti mempunyai kemelut yang tertentu. Sebagai contoh, saya mungkin Prof. Siva, sahabat saya mungkin boleh mengulas perkara-perkara yang sebegini. Apabila dikatakan terlampau ramai warlord Istilah saya panglima-panglima yang berhijrah daripada satu parti ke satu parti yang lain. Bukankah ini akan menimbulkan lebih banyak konflik dalaman ke dalam parti-parti tersebut? Hmm. Sebagai contoh, kalaulah saya sebutkan, boleh disebutkan di sini saya rasa bolehlah juga disebutkan. Sebagai contoh, kalaulah kita ambil Tan Sri Anwar Musa bertanding di Kelantan. Sebagai menggunakan banner PAS. Hmm. Tidakkah ini akan mencetuskan kemelut baru dalam PAS? Persoalan yang akan saya timbulkan ialah, kalaulah ditakdirkan Perikatan Nasional menang di Kelantan, siapa yang akan menjadi Menteri Besar di Kelantan? Kerana kita sudah ada figura-figura yang tertentu, yang mempunyai cita-cita tertentu dalam parti-parti tertentu untuk terus survival politik mereka. Pada masa yang sama, kita lihat juga kalau contohnya, kalau di Selangor, <coughs> desas-desus mengatakan bahawasanya Tan Sri Norma akan bertanding. Hmm. Kalau kita lihat juga desas-desus mengatakan <coughs> Syahid dan Kasim juga akan bertanding di Selangor. Hmm. Maka persoalan yang ditimbulkan ketika ini, kalaulah warlord-warlord -war ini bertanding di tempat-tempat tertentu, pasti ada tujuannya pasti ada sebabnya. Hmm. Tidakkah mereka juga mempunyai cita-cita tertentu? Bagaimana terjadi pula permasalahan konflik dalaman dalam parti tersebut? Bagaimana untuk mereka yang sedia ada berjuang dalam parti itu daripada hari yang pertama, tiba-tiba ada orang turun dengan payung terjun dengan kekuatan yang tertentu hmm. dan menyatakan bahawa sebenarnya parti memutuskan mereka-mereka ini mempunyai kekuatan-kekuatan tertentu maka kita harus memberi ruang sama juga apabila Tan Sri Muhyiddin Yassin menyatakan mempelawa KJ untuk menyertai bagi strategi sebagai seorang pemimpin nampak cantik. Oh, ada orang lain untuk masuk parti kita dan mereka ini punya kredibel tetapi dalam ahli-ahli parti yang sedia ada hmm. apa perasaan mereka bagaimana pula perasaan dengan Datuk Azmin contohnya hmm. bagaimana pula perasaan dengan Peja hmm. kerana tiba-tiba ada payung terjun baru yang dipelawa untuk masuk okay. dan menyertai parti tersebut bukankah ini lebih menjadikan satu kemelut baru dalam parti-parti parti tersebut hmm. jangan kita nampak bahawasanya semuanya nampak sama senang seolah-olah tidak ada masalah dalaman tetapi inilah yang bagi okay. saya kata bibit-bibit kehancuran dalam kesamarataan. Okey. Um, um saya biarkan doktor bercakap panjang tadi. Tu kalau saya bayangkan kalau duduk di depan meja ni Prof Siva, Dr Zahrin saya di Mahbub Bangsa tu kena pangkah awal layak tadi. Tu. <laughs> Tapi kita berehat sekejap dan kembali selepas ini, kita lontarkan persoalan yang sama kepada Prof Siva untuk menjawabnya. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan anda. Hepatitis adalah penyakit keradangan hati akibat daripada jangkitan virus hepatitis. Hepatitis A yang berjangkit melalui pencemaran makanan dan air biasanya menyebabkan jangkitan hati yang akut dan tidak berpanjangan. Hepatitis B dan C pula berjangkit melalui darah yang tercemar. Antaranya adalah melalui perkongsian jarum suntikan, transfusi darah, hubungan seksual dan jangkitan ibu kepada anak. Berlainan daripada hepatitis A, hepatitis B dan C boleh menyebabkan kerosakan hati yang kronik dan barah hati. Kebanyakan pesakit hepatitis B dan C tidak mengalami tanda dan gejala pada peringkat awal. Tanda atau gejala seperti muntah darah, jaundice dan busung hanya akan muncul setelah penyakit hepatitis menjadi semakin kronik. Oleh itu, lakukan ujian saringan hepatitis jika anda berisiko tinggi untuk mendapat jangkitan dan dapatkan rawatan dengan segera jika perlu di klinik kesihatan terdekat. Bersama kita cegah hepatitis. Kak, jangan buat macam tu. Kenapa? Ah, kan ayah ada bagi tahu dulu, tak baik buang sampah merata-rata. Ah, berdosa tau. Ni dah kena sama ada tuan. Apa bagi je? Minta akses? Ah, uh, boleh. Kesalahan so, apa merah, Cik? Tuan, uh, Tuan kau ti maskiran. Eh, hey, ayah janganlah macam tu. Itu ke rasuah, berdosa tau. Betul apa yang nak Cik cakap? Janganlah macam tu, Cik. Ini saman. Maaf, okay. Cik. Hati-hati madu, Cik. Hujung bulan lah mencari tidak memadai belanja setiap hari FN di sini teman yang sejati dengan ikhlas hati membantu anda berdikari sama-sama mandi di sini tidak Bija bijak urus dengan Bersama kita tempuhi Jangan-jangan jadi mangsa penipuan Hati-hati apabila berkeputusan Sama-sama didiklah diri dengan FE Network Financial Education Network Agar anda bijak wang dalam segala aspek kewangan Layari FENetwork.my Atau kunjungi kami di Facebook, Instagram dan Youtube Segalanya, do it best dengan FE malam ini secara langsung kita bincangkan tentang perkembangan menuju kepada PRU 6 negeri. Seketika tadi Prof Siva menyebut beberapa tarikh-tarikh penting di mana secara otomatis beberapa negeri akan terbubar. Yang paling lewat adalah Pulau Pinang menjelang 1 Ogos. Kita menantikan isyarat untuk kembali bersama dengan Prof Siva seketika nanti. Tapi di studio juga menemani saya pada waktu ini adalah Dr. Ahmad Zaharudin Sani, Ahmad Sabri. Digandingkan dengan Prof Siva, nanti kita akan kembali bersama Prof Siva. Saya sebenarnya berniat untuk politik Panglima Perang, politik warlord itu tadi kita uh, Lontarkan kepada Prof Siva Tapi kita nanti untuk beliau kembali semula Bersama kita secara dalam talian uh, Jangan kita, apa nak sebut, ya, menebas Lalang, beat around the bush ah. ya, Macam mana nak terjemahkan <laughs> itu Kita tahu ada dua set uh, Di antara enam negeri ini, Kelantan Terengganu, Kedah, itu satu set dan kita juga ada negeri Sembilan, Selangor dan Pulau Pinang satu set. Betul. Doktor nak bincang set yang mana dulu? <laughs> <laughs> Saya fikir <berikan. laughs> kita boleh set yang mana-mana boleh. -mana. Uh, kita ya, pergi ya. pada pantai timur dan kedah dulu. Boleh. Ketan Terengganu boleh. dan Kedah dulu. Boleh. Kita tahu ini adalah merupakan uh, Kubu. gambaran uh, gelombang hijau okay. dalam PI 15 ya. Okay. Dan uh, adakah bacaannya masih sentimennya sebegitu uh, selepas beberapa perkembangan dan juga manuvering yang dia buat? oleh kerajaan perpaduan ini. Bagi saya saya melihat uh, dalam keadaan yang berbeza kerana kita tahu dalam PRU yang hari itu elemen 3R itu menjadi mainan utama. 3R kita tahu, kita tahu R yang pertama itu adalah tentang royal, raja-raja, R yang kedua itulah tentang race tentang bangsa, bangsa itu. Bar yang ketiga itulah tentang religion, tentang agama. Hmm. Ini adalah dominasi yang dimainkan oleh setengah-setengah pihak parti-parti politik hmm. untuk menarik pengundi. Hmm. Dan so pengundi... Kadang-kadang termakan dengan elemen-elemen begini, elemen ketuanan Melayu, elemen kita akan ter, terpinggir, elemen bahawa agama kita akan terus terpupus dan sebagainya. Itu menjadi satu elemen penarik kepada golongan-golongan yang tertentu. Tetapi saya rasa sepanjang berlaku ini, peralihan 200 hari ini lebih kepada advokasi. Kerana kadang-kadang orang tidak tahu bahawasanya bukan semudah itu berlakunya sebarang konflik hmm. kerana kita termaktub dalam perlembagaan. Perlembagaan telah tertulis sesuatu untuk berubah perlembagaan itu bukanlah semudah kita memetik jari hmm. kerana kita memerlukan pada proses-proses tertentu. Kalau agama telah termaktub dalam perlembagaan, agama Islam sebagai agama utama kita dan kita tidak menafikan bahawasanya penganut agama lain boleh mengamalkan itu sudah termaktub. Bagaimana kita nak terbalikkan perkara itu dalam perlembagaan boleh terjadi tetapi dengan melakunya dalam kuasa parlimen. Kita berlaku perubahan tersebut untuk berlaku saya rasa agak agak tipis sama juga seperti mana kita nak cerita tentang hak istimewa orang Melayu dan sebagainya kalau sesuatu yang sudah termaktub untuk kita ubah Mungkin sukar. Tetapi nak kata 100, 100% sukar, tidak. Mungkin terjadi, mungkin. Tetapi jawapannya still, tetap sama, tipis. Kerana elemen-elemen ini yang kadang-kadang menjadi elemen yang mempengaruhi. Hmm. Kalau kita lihat set kepada situ, kalau kita set yang kedua pula, kita lihat sebenarnya set kedua ini adalah elemen-elemen pembangunan. Hmm. Kerana kita lihat negeri-negeri ini adalah negeri-negeri yang mengutamakan perindustrian. Hmm. Dominasi ekonomi itu banyak bergantungkan kepada... Uh, pengilangan, pelaburan daripada luar. Hmm. Jadi apa yang mereka nakkan? Pastikan negeri-negeri ini mempunyai elemen-elemen kestabilan. Dia tidak nak berlaku, berlakunya banyak pertukaran, pertukaran polisi, perubahan tapak kepimpinan tanpa tunjuk, tunjuk arah menyebabkan orang lagi daripada pinda, pinda, perindustrian yang sedang berlaku itu. Pada masa yang sama, ini adalah set yang kedua ini adalah negeri-negeri yang menjana ekonomi buat negara. Negeri-negeri yang banyak menghasilkan KDNK dia. Jadi pada masa yang sama kita tidak menafikan seperti mana saya ulang tadi. Setiap negeri mempunyai kehendak yang berbeza. Mungkin ada negeri mengasaskan kita sebenarnya tak apa dalam suatu keadaan ini kerana dia tidak menjejaskan sebarang aktiviti kita, hmm. kehidupan kita, politik adalah. pembangunan tak, tak, wujud. Tak, tak makan. Tak <laughs> makan. Kita tak boleh cerita nak buat jalan raya pun kat kawasan okay. tersebut kerana mereka <tuh> tidak memerlukan kepada jalan raya. <tuh> bagi mereka sekadar cukup dapat makan, tak kira lah orang nak kata kais petang ke kais pagi. Tak istilah tu tak kisahlah bagi mereka cukup ada adalah <tuh> dan tidak tidak memerlukan sesuatu yang lebih daripada situ. Pada masa yang sama, mungkin pemikiran juga mengatakan kalau tak ada kat negeri ini, kita boleh dapat daripada negeri lain maka maka berlakulah penghijrahan-penghijrahan penduduk hmm. bekerja di tempat-tempat yang lain kerana negeri tersebut gagal menyediakan kehendak tersebut tetapi disebabkan oleh desakan hidup maka harus pindah ke tempat lain. Hmm. Ha, ini pun jadi persoalan yang utama. Hmm. Akhirnya persoalan yang kita nak timbul mungkin kita akan bincangkan juga selepas ini kalau prosiva ada. ialah tentang pengaruh pengundi luar. Ya adakah mereka ini adalah faktor penentu kepada kejayaan mana-mana negeri? Kerana kalau kita lihat contohnya lah, kalau kita tahu di Selangor ini saja berapa ramai pengundi luar. Cukup ramai pengundi yang mengundi di luar Selangor daripada pengundi yang duduk di Selangor yang mengundi di Selangor. Jadi apakah faktor-faktor elemen tersebut? Mungkin bagi pengundi-pengundi ini tidak merasakan apa-apa kerana dia sudah dapat apa yang ada di negeri tersebut. Kerana kenikmatan pembangunan ekonomi sedia ada. Tetapi dari segi untuk kelangsungan kehidupan kebiasaannya mungkin memilih faktor yang berbeza. Jadi ini dua faktor yang mungkin akan memainkan peranan yang cukup penting. Dan pada masa yang sama, mungkin kerajaan juga perlu melihat relevansi untuk pengundi-pengundi luar ini. Mungkin ada peraturan baru. Di mana tinggal? Dekat situlah kau menentukan undi anda. Yeah tapi itu akan memakan masa untuk dilaksanakan Betul. mungkin tidak akan berbekas di dalam PRU yang terdekat ini saya berbalik kepada set yang pertama okay. apabila doktor timbulkan tadi tentang 3R kerana mutakhir ini proklamasi orang Melayu ini yeah. ini ini dia sudah mula bawa kepada satu polemik yang berbeza tetapi hmm. saya tahu satu-satu kempen itu uh, harus dicermati kerana ia boleh saja tergolek ke kanan atau ke kiri setuju uh, POM proklamasi hmm. orang Melayu ini sudah pun timbul ura-ura soal uh, perlu disiasat perlu berdepan dengan pertuduhan hmm. dan ada pihak yang sudah mula membuat laporan polis dan kita lihat kenyataan-kenyataan termasuk yang dikeluarkan oleh uh, Mahathir uh, hari ini dan semalam juga agak keras, hmm. uh, saya sebutkan ia boleh tergolik ke kanan, boleh tergolik ke kiri. Jadi uh, bagaimana realiti ini dalam konteks tiga negeri uh, Melayu heartland ini? Saya nak menjawab dalam keadaan yang berbeza kalau Tuan Syed benarkan saya. <coughs> kita sering menyebut, menyebut tentang proklamasi orang Melayu tapi saya lebih suka kalau kita menyebut proklamasi orang politik. Kerana kita bagi saya orang politik inilah yang perlu ada perjanjian yang dahulu. Perjanjian bahawasanya mereka ini akan menjadi pemimpin yang berintegriti. Perjanjian bahawasanya mereka ini akan walk the talk, akan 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 melaksanakan apa yang mereka bicarakan. Perjanjian yang mengatakan mereka ini penuh dengan integriti. Perjanjian bahawasanya mereka ini akan mendukung tentang perlembagaan. Perjanjian ini yang akan, perjanjian ahli-ahli politik yang mana menunjukkan bahawasanya mereka ini naklah berjuang untuk rakyat demi negara. Kalau kita boleh melaksanakan proklamasi orang politik ini lupakan saja apa-apa saja proklamasi. Kerana kita sudah berada di landasan yang betul. Ketika ini semuanya menjadi bagi pandangan saya adalah sebagai orang kata uh, umpan ...gula-gula untuk menjadi menarik pengundi. Tetapi kalau kita ada satu garis tuntas yang mengatakan bahawa... Seni, ...orang politik harus ada sikap-sikap tertentu. Hmm. Orang politik tidak boleh orang kata... Janji ketika pilihan raya. Orang politik tidak boleh hanya jumpa ketika pilihan raya. Orang politik ini perlu ada integriti ataupun garis panduan yang tertentu. Hmm. Buat ini dulu. Okay. Kenapa kita nak buat proklamasi orang Melayu tetapi orang yang nak melaksanakan ini kita abaikan. Hmm. Buatlah berapa banyak proklamasi sekalipun kalau orang-orang politik ini gagal untuk mengawal diri mereka gagal untuk berintegriti, gagal untuk mencari objektif penyatuan perpaduan dalam negara, apa gunanya? Okey. Uh, Prof Siva sudah kembali bersama kami. Prof Siva, kita uji tak? Yeah. Tak ah, boleh. boleh. Okey. Saya, saya, saya bimbang Prof merajuk lama terkeluar dan Prof Siva cuma Prof Siva tadi terkeluar dan beberapa um, inti penting mungkin tak sempat yeah. uh, uh, prof mendengar secara secara langsung uh, soal politik panglima perang pengundi luar dan uh, kebetulan kita sedang membincangkan kesan kami sedang membincangkan dua set negeri Uh, satu uh, melihat land ya uh, kelantan, terengganu, kedah. Uh, Dr Saru sudah mengulaskannya dan kita menyentuh sedikit juga negeri sembilan uh, selangor dan juga pulau pinang. Tetapi bila menyentuh tentang kelantan, uh, terengganu dan uh, kedah ini, uh, Dr Saru menyebut 3 R dan saya kaitkan dengan proklamasi orang melayu yang menghangat uh, dua hari kebelakangan ini. Adakah itu akan memberikan bekas terhadap sentimen uh, pengundi melayu? Di dalam menentukan undi siapa nak diberi ini, kini ada POM yang juga kelihatannya seperti mencabar salah satu daripada komponen R itu. Di waktu yang sama, hujahnya bahawa orang Melayu sudah mula uh, tersisih di negaranya sendiri. dari kacamata Prof Siva, saya, saya tak pasti orang kadang-kadang membaca Prof Sivat ini, pandangannya sudah Melayu itu. <laughs> Tapi saya berikan prosimbal untuk beri pandangan dulu. Uh, beginilah, bagi saya uh, 3R itu relevan dan sudah pasti akan digunapakai oleh mana-mana pihak ketika berkempen hmm. kerana isu race, religion dan rulers ini merupakan satu yang menjadi intipati kekuatan kepada kerencaman dalam konteks negara kita. Hmm. Dan uh, kalau kita perhatikan kepada kedudukan di negeri-negeri negeri yang kekuatannya pada pengundi Melayu, khususnya di Kelantan, Terengganu dan juga Kedah, sudah pasti isu inilah yang akan disemarakkan supaya secara emosional pengundi akan terikat dan juga mampu untuk memaparkan kekuatan di dalam usaha untuk memastikan bahawa uh, mereka yang cuba mengangkat isu ini akan menonjol dari segi sokongan dan juga aliran hmm. yang ma yang mahu diberikan oleh pengundi. Tetapi waktu yang sama, kita tidak boleh menolak sama sekali kedudukan kerajaan perpaduan yang uh, sama sekali masih mempertahankan persoalan dalam perlembagaan dan juga uh, rukun negara. Perlembagaan itu masih menjadi teras, tidak pernah berada dalam kedudukan mana-mana sekalipun hmm. yang menunjukkan bahawa kerajaan perpaduan meminggirkan isu 3R ini. Dan kalau kita lihat kepada cerita kebawah Duli semalam sekalipun, itu juga menunjukkan bahawa uh, keprihatinan uh, kebawah Duli ke atas isu perbalahan dalam kalangan orang politik uh, berkaitan dengan isu agama dan juga kedudukan Raja-Raja Melayu. Hmm. Dan saya percaya dalam kedudukan sekarang ini, pengundi-pengundi uh, muda pengundi yang berumur 18 tahun ke atas pengundi yang kali pertama akan mengundi turut akan melihat isu ini memerhati bagaimanakah mereka harus mengundi apakah masih terikat secara rigid kepada isu ini ataupun mahu keluar daripada kepompong ini bermakna dalam pilihan raya akan datang uh, mahu tak mau isu 3R ini akan dimainkan disemarakkan ya. dan saya percaya uh, kedua-dua pihak baik yang berada dalam parti pemerintah ataupun pembangkang akan hmm. melihat kepentingan isu ini apatah lagi Uh, uh, isu warlord Manglima uh, Dalam kalangan uh, Parti politik Yang uh, Tersingkir hmm. Juga Pasti akan Menggunakan isu ini Untuk menunjukkan Seolah-olah uh, Dalam kalangan Parti kerajaan Tidak memberikan Keutamaan ya. Atas isu ini Uh, Prof Siva, saya ingin perdalam, beri ruang. Kita beri ruang sikit. Lah. Boleh, tadi dia terkeluar <laughs> agak lama. Dalam konteks negeri-negeri Melayu, Kedah, Kelantan, Terengganu dan proklamasi ini, saya kaitkan dengan apa yang Prof sebutkan tadi. Kerana sekurang-kurangnya, uh, Tun Mahathir, bukan sekurang-kurangnya, memang Tun Mahathir yang menyatakan kini, mutakhir ini, bahkan uh, semalam, uh, mula meletakkan kedudukan yang uh, bertentangan, mula mengkritik istana. Dan itu sekaligus uh, memberikan membina sedikit paradoks. Kerana kita mengatakan bahawa negeri-negeri Melayu ini... ...yang harus akhirnya memperjuangkan ketuanan dalam kerangka uh, keabsahan istana. Tetapi pemimpin yang menandatangani proklamasi uh, orang Melayu itu sendiri... ...hari ini membuat kenyataan-kenyataan bahkan siap menuding kepada istana di negeri Johor. Uh, ini satu paradoks yang bagaimana akan masuk di dalam saiki Melayu? Dari kacamata Prasubah. Ya, kalau kita perhatikan proklamasi itu dibawa oleh Tun Dr Mahathir dan hmm. cuma disokong oleh pihak lain. Pihak lain tidak memainkan peranan penting sebagai uh, apa ni uh, yang yang menerajui pembawaan ke atas proklamasi ini. Hmm. Dan saya tidak tahu selepas ini apakah akan ada pihak yang cuba meminggirkan diri mereka daripada isu ini kerana khuatir akan kehilangan sokongan jika secara berterusan uh, apa ni mengkritik dan juga uh, menunjukkan rasa tidak puas hati ke atas Pakistan dan sedangkan dalam perlembagaan jelas perkara 39 hmm. dan juga perkara 181 meletakkan kedudukan institusi raja-raja Melayu pada kedudukan tertinggi. Hmm. Dalam konteks ini, uh, psikik orang Melayu khususnya luar bandar saya percaya akan berhati-hati dengan apa saja kenyataan hmm. yang dikeluarkan yang berkaitan dengan kedudukan raja-raja Melayu khususnya kerana yang memelihara yang menjaga uh, kedudukan Perkara tiga dalam perlembagaan yang berkaitan dengan kedudukan agama Islam hmm. sebagai agama persekutuan adalah Raja-Raja Melayu. Hmm. Majlis Raja-Raja Melayu yang akhirnya akan menjadi uh, petunjuk kepada isu yang berkaitan dengan agama Raja-Raja Melayu dan juga isu-isu uh, yang berkaitan dengan perkara 153. Okay. Dalam soal ini, uh, barangkali pengundi bandar, pengundi yang... Uh, berada dalam kedudukan uh, nilai kelas profesionalisme yang berbeza mungkin akan mempunyai pendirian yang hmm. berbeza Ya. itu mungkin akan kita lihat pola kelagat pengundinya di Selangor uh, di Pulau Pinang misalnya tetapi hmm. Pulau Pinang juga saya percaya akan terikat dengan apa yang berlaku di Kedah apa yang pernah berlaku di Perak apa yang berlaku di Perlis ya. barangkali ju, turut akan mempengaruhi pola pengundian dalam kalangan orang Melayu di 15 kawasan iaitu 11 di tanah besar dan juga yep. 4 di pulau hmm. kita akan perdalamkan lagi tentang sentimen pengundi buat masa ini dari bacaan dua tetamu teman-teman yang saya bawa pada malam ini Dr. Ahmad Zahruddin dan juga Prof. Siva. Teruskan kesian anda. Kita kembali securuh selepas ini. bisnes-bisnes kat dalam kampung ni kita letak dalam satu app. Baru kita boleh buat orang bandar ni berhubung dengan orang kampung. Jaringan berkomunikasi tanpa sempadan. Hmm, nak join? Saya dengan Mak boleh tolong. Sudah jadi? One, two, three, publish apps kita ni dekat dalam media sosial. Dia orang beli set berpantang dekat dalam apps kita. Serius? Azimah, cepat! Kau bilik, kakak nak sale pula. Nasib kat sini ada Wi-Fi bang. Dapat juga abang tengok clear muka anak kita. Marilah sama-sama kita ganjia. Semua sebenarnya sebenarnya tak pernah dengar apa pun tentang bipolar disorder tu. dia kena pergi hospital, dia akan sedut. Saya Said Samsudin dan saya Dr. Amy Sayuti bersama kami dari majalah dari Meja Doktor. tabur, duit lebur. Ingin yang ada? Laman web Investmart jawabannya. Pesanan ini dibawakan oleh Suruhanjaya. yang ditimbulkan oleh Dr. Zaharudin belum disentuh oleh Prof. Siva tadi berkait tentang pengundi luar. Kita akan kembali bersama Prof. Siva seketika nanti dan Prof. Siva sudah pun boleh mengikuti kita secara langsung dalam talian. Saya ingin membuka bayangan dua set. yang Kenapa kita bahagikan dua set itu adalah satu yang kita anggap bahawa Uh, prestasi ekonominya mencabar. Tetapi ya. pengundinya tak kisah pun. <laughs> <laughs> Seperti tuan-tuan kita. Satu lagi, tiga set negeri. Ini hmm. yang dikuasai oleh uh, DAP dan juga uh, PKR. Negeri-negeri yang menjadi dinamo ekonomi. Betul. Jadi sentimen di antara dua set ini berbeza. Uh, bererti strategi yang akan dibawa, baik oleh kerajaan maupun bangkang, akan benar-benar perlu melihat kepada saiki di kedua-dua set yang berbeza. ni. Kerana itu saya merasakan daripada permulaan bicara kita tadi, saya merasakan parti juga mempunyai strategi tertentu. Kalau kita sebagai orang biasa ni merasakan sudah memang ada wujud dia dua set ni terhadap enam negeri ini tiga-tiga ketara sangat perbezaan kehendak masing-masing. Dan saya lebih bersetuju kalau lah uh, pilihan raya negeri ini boleh dilaksanakan dalam dua set ini juga. Okey. Kerana kerana perbezaan pembawakan tak mungkin kalau kita nak pergi bercerita di, tentang di satu kawasan itu cerita tentang bahawasanya kita memerlukan kepada pembangunan metropolitan dan sebagainya kerana tidak boleh diterima di akal hmm. kerana kehendak mereka berbeza dan kita tidak boleh mula uh, bercerita tentang di satu kawasan yang sudah berbangun ini maknanya kita harus kembali kepada sifat-sifat tradisionalis hmm. tak mungkin dan tidak masuk akal bagi mereka juga dan kerana itu saya merasakan kalaulah ada parti-parti yang memerintah ini merasakan bersetuju dengan saya dengan strategi begini kita pisahkan dua set ini hmm supaya perjalanan pelan raya negeri ini lebih teratur dan kempen-kempennya itu adalah terjerumus kepada isu-isu yang sepatutnya dan tidak boleh tidak lagi menjadi isu-isu yang berceramuk Letak semua atas meja kau tarik sana kau tarik sini tak jadi kerana kehendak berbeza jadi kalau kita mengasaskan sebagai contoh kalaulah kita katakan bahawasanya elemen uh, bangsa itu cukup penting dalam setiap permainan uh, pilihan raya negeri ini, kita boleh lihat bahawasanya kawasan bandar, kawasan luar bandar sudah ketara di mana hala tujuannya. Pada masa yang sama, saya rasakan majoriti adalah masih lagi adalah dipegang oleh majoriti penduduk orang Melayu. Hmm. Di setiap kawasan dewan undangan ini hmm. kalau perbezaan pun mungkin dalam 5 6% hmm. dan tak nampak lagi kawasan yang di mana majoriti nanti kita terlampau tinggi perbezaan antara ya. satu sama lain. Ya. Jadi saya setuju bahawasanya elemen pengaruh ke orang Melayu ini ...hala tujuh orang Melayu ini menjadi peranan yang cukup utama... Hmm. ...dalam menentukan di mana pangkahan mereka pada pilihan raya tersebut. Jadi elemen-elemen ini juga memainkan peranan. Maksud saya di sini, setuju. 3R, kalau nak cerita tentang uh, bangsa agama ini... ...akan menjadi dominasi. Hmm. Tapi mungkin pada masa yang sama, di setengah kawasan tak jadi. Hmm. Yang so urban, hmm. kerana bagi mereka ini, kita ini adalah... Orang kata semua adalah warga negara Malaysia. IC kita adalah IC yang sama. Warna kita adalah warna yang sama. Kenapa kita harus membezakan antara A, B dan C? Itu mentaliti, mindset, praktik ya, ataupun apa yang kita fikirkan oleh pengundi di itu sudah berbeza. Tapi benda yang sama, hmm. kalau kita bawa ke tempat lain, akan menjadi persoalan. Eh, tidak. Aku ini tuan kepada negeri ini. Okay. Aku ini penduduk asal negeri ini. Aku ini yang memperjuangkan tentang kemerdekaan negeri ini. Kenapa harus ada sama rata di sini? Jadi saya bersetuju, pandangan saya kembali. Kalau kita boleh pisahkan dua set ini, cukup baik, cukup mudah dan perjalanan lebih harmoni bagi saya. Kerana saya bukan memikirkan tentang siapa yang menang. Saya memikirkan bagaimana kehidupan impak masyarakat selepas perayaan negeri ini. Okay. Ya, Prof Siva, kita melihat dua set ini dalam kerangka yang seperti um tak, ya, satu seperti membandingkan antara sentimen psiki dan psikologi negeri maju dengan negeri yang uh, kurang maju. Saya guna istilah kuranglah di situ. Prof Siva tidak saya yalah uh, saya hormati pandangan Dr Zarudin hmm. tapi saya rasa perjalanan perjalanan raya harus dijalankan di, di serentak kerana okay. uh, kita juga harus akur dari segi fasiliti kemudahan prasarana hmm. infrastruktur hmm. dan juga kos yang perlu uh, diselaraskan uh, apatah lagi dalam meraihkan proses pendemokrasian kita tidak boleh melihat hanya kepada isu semata-mata tetapi uh, apakah bentuk uh, perjalanan yang mau uh, dipapar dari sudut SPR sendiri yang mengemudi dan juga diberikan tanggungjawab supaya mana-mana uh, pilihan mana -mana raya berjalan dengan licin, lancar dan juga tersusun. Memang psikik pengundi berbeza-beza. Tapi kalau kita lihat dalam pilihan raya umum yang ke-15, hmm. apa berlaku di Kepala Batas? Apa berlaku di Permata Pau? Hmm. Apa berlaku di Tasik Gelugo? Kawasan yang, dianggap bandar, separuh bandar turut uh, melihat kepada perubahan dari sudut pola pengundian yang dipengaruhi oleh pola pengundian Uh, masyarakat Melayu yang bukannya dikategorikan kawasan luar bandar semata-mata hmm. Tetapi di dalam satu kawasan parlimen itu Ada kawasan bandar, separa bandar, luar bandar hmm. Bermakna dalam konteks ini Mana-mana parti sekalipun harus merancang secara licik Strateginya tersusun untuk memastikan dapat mengurus persepsi hmm. Dalam apa jua keadaan sentimen akan dimainkan saya rasakan di kawasan bandar sekalipun hari ini kita lihat kelompok profesional sekalipun masih melihat ataupun condong ataupun mempunyai kecenderungan ke atas isu yang terikat dengan 3R dalam konteks seperti ini kita tidak boleh ketepikan isu ini juga relevan penting dalam konteks Selangor ia juga penting dalam konteks negeri sembilan. Ia juga penting dalam konteks Pulau Pinang. Walaupun hmm. kita melihat tiga negeri yang lain itu dianggap sebagai melihat lain iaitu Kelantan, Terengganu dan juga Kedah. Hmm. Barangkali pola pengundian yang mau kita lihat di sini adalah sejauh manakah wujud gelagat pola yang berdasarkan kepada garis keetnikan... Hmm. ...yang dari sejarah awal menunjukkan bahawa... ...memang itulah aliran hmm. yang akan diperhatikan. Tetapi pasca PRU ke-15 yang hmm. akan turut diteliti adalah... ...apakah akan ada aliran sokongan daripada penyokong UMNO... ...khususnya kepada DAP, DAP kepada UMNO... ...dalam pembentukan kerajaan perpaduan. Okay. Apakah itu acuan yang mahu diangkat selepas ini... ...khususnya hmm. di negeri seperti Kedah seperti di Pulau Pinang, di Negeri Sembilan, Selangor, okay. bagaimana keyakinan kepercayaan dapat dibina kerana saya percaya Hulu hmm. Balang ataupun Panglima ataupun Warlords... <laughs> pasti akan menggunakan isu ini untuk terus uh, membawa kepada defisit kepercayaan dan sejauh manakah parti-parti yang berhadapan dengan defisit kepercayaan akan menjadikan pilihan raya kali ini sebagai satu referendum kepada mereka untuk menunjukkan bahawa pandangan serum itu perlu uh, di di diperbaiki kerana sudah ada perubahan dalam pembentukan kerajaan khususnya dalam konteks kerajaan perpaduan. Uh -huh. uh, Prof Siva ya um K, k, tadi Dr. Sarwira menimbulkan satu elemen yang sewaktu mana Dr. terputus uh, daripada bersama kami di studio secara dalam talian berkait tentang pengundi luar. Tetapi saya kaitkan sekaligus di situ dengan pengundi muda dan uh, pengundi pertama kali, first time voter, hmm. FTV. Yeah. Sewaktu so, PRU 15 dahulu, kita tertanya-tanya apa sentimen mereka dan kini kita lihat pelbagai analisa sudah dibuat. Di antara tempoh daripada PRU ke-15 dahulu hingga ke kini, saya ingin mendapat pandangan Prof. Siva apakah kita sudah boleh memahami sentimen cara mereka berfikir pada PIADU 15 dan adakah ada tanda-tanda perubahan disebabkan oleh uh, pelbagai agenda yang telah pun digariskan oleh kerajaan perpaduan ini untuk prof Siwa ulas terlebih dahulu sebelum Dr. Zaharudin selepas kita berehat seketika Bob. Bob adalah seorang penyelam marin. Setiap hari, Bob mendapati semakin banyak plastik dianyutkan ke dalam laut. Kesannya boleh mengakibatkan jumlah plastik melebihi daripada hidupan laut menjelang 2050 jika tindakan tidak diambil dianggarkan 50% plastik yang dihasilkan adalah plastik sekali guna dan 13 juta tan plastik dihanyutkan ke laut. Kerana sayangkan alam sekitar, Bob mengambil inisiatif membersihkan sisa plastik. Semua boleh memainkan peranan dalam menjaga alam sekitar, hindari plastik sekali guna. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang berikut. Malaysia sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian biodiversiti dan tersenarai sebagai 17 negara megadiversiti di dunia. Jabatan Perikanan Malaysia berusaha untuk pasti dan menambah bilangan kawasan sencuri perikanan darat bagi spesies hidupan air tawar yang terancam. Spesies akuatik asli terancam kesan daripada pembukaan tanah, pengubahsuaian sungai dan pelepasan umum spesies asing. Anda boleh membantu mengatasinya melalui pemantauan oleh komuniti mempromosi spesies ikan asli, aktiviti penguatkuasaan, kerjasama pintar melalui jaringan pihak berkepentingan dan memperkasa komuniti setempat melalui rasa pemilikan terhadap sungai. Untuk maklumat lanjut, layari www.dof.gov.my. Lindungi ikan asli. retif khas ini melihat kepada perkembangan menuju PRU 6 uh, negeri uh, Dr Ahmad Zaharuddin dan Prof Dr Siva Murugan bersama uh, Prof Siva secara dalam talian saya uh, gantung satu soalan kepada Prof Siva dan saya kaitkan dengan soalan di Facebook oleh Azfar Azlan yang juga uh, lebih kurang bertanya soalan yang sama uh, pada pandangan Azfar dia bertanyakan tentang bagaimana pendirian kelompok yang disebut sebagai undi 18 dan beliau menyebut bahawa rupa-rupanya undi 18 itu pada pandangan beliau uh, uh, makan tuan kepada kerajaan semasa uh, namun yang saya tanyakan kepada prosiva semenjak PRU 15 hingga ke kini apakah sudah ada petunjuk gambaran berubah atau ia semakin dipertajam sekurang-kurangnya prosiva boleh menilai uh, daripada sentimen pelajar-pelajar sendiri agaknya prosiva Ya, daripada kajian yang telah dilakukan oleh sebahagian daripada pengkaji USM menunjukkan bahawa aliran sokongan dalam kalangan pengundi 18 ke atas masih lagi tidak mengalami perubahan okay. yang ketara, hmm. kerana PRN diadakan dalam jangka masa enam bulan sahaja dan saya rasa jangka masa enam bulan kurang wajar jadikan sebagai satu uh, penanda aras kepada kerajaan hmm. untuk melakukan apa sahaja uh, dalam uh, memenuhi keperluan kemahuan dan juga memahami uh, psikik dalam kalangan golongan belia dan hmm. kita tahu dalam kalangan golongan muda uh, remaja belia ini mereka tidak terikat dengan uh, ikatan tradisional, tidak terikat dengan sejarahan, hmm. tidak terikat dengan legasi tetapi mereka melihat apa yang berlaku pada hari ini pastilah isu-isu semasa mempengaruhi pola pengundian mereka mm. dan uh, saya percaya dalam kalangan pengundi yang berumur 18 tahun ke atas dan juga pengundi uh, otomatik yang telah pun uh, secara otomatik uh, didaftar mm. sebagai pengundi walaupun berumur barangkali 40 tahun 50 tahun tidak pernah mengundi sebelum ini akan mengundi kali ini. Mm. Mereka mempunyai sentimen yang agak berbeza dengan apa yang telah dilihat sebelum ini. Sebab itu uh, sesiapa saja yang melangkah ke PRN harus melihat apa yang wajar dilakukan secara rasional, praktikal untuk uh, menyaingi uh, nilai emosi yang ada pada mereka. Hmm. Dalam konteks inilah saya percaya uh, pengundi uh, yang berumur 18 tahun, pengundi yang uh, didaftarkan kali pertama memainkan peranan yang cukup besar seperti juga pengundi atas pagar tetapi waktunya waktu yang sama hmm. kita tidak boleh menolak undi protes yang telah dilakukan oleh mereka yang wala ataupun setia kepada parti uh, sebelum ini. Hmm. Bagaimanakah untuk menarik balik golongan ini? Bagaimanakah untuk memastikan bahawa golongan ini keluar mengundi dan juga memberikan uh, ...pemangkahan kepada parti yang pernah mereka sokong. Okay. Kerana itu juga boleh menentukan jalur hmm. perbezaan di antara parti-parti yang bertanding. Sebab okay. itu saya rasakan bahawa PRN kali ini adalah sebenarnya juga untuk melihat kepada... ...sama ada pola pengundian yang kita lihat pada PRU15 bersifat tetap ataupun berubah. Mungkin akan ada perubahan tetapi... Hmm bergantung juga apakah pengundi luar mahu kembali uh, selepas mengundi pada PRU dulu mm -hmm. dan juga sejauh manakah pengundi-pengundi ini masih merasa uh, keinginan mm -hmm. sebagaimana yang telah kita lihat pada PRU ke-15 apakah wujud kelesuan politik kerana uh, pengundi senyap dalam jangka masa enam bulan. Hmm. Kalau berbanding sebelum itu, uh, wujud uh, satu macam momentum, yeah. euforia itu jelas. Tetapi mm -hmm. enam bulan ini, tidak mm -hmm. begitu ketara. Seolah-olah uh, senyap dan itu sebenarnya juga memberikan mesej ataupun isyarat yang berbeza kepada mana-mana parti ataupun blok yang bertanding. Yeah. Prof. Siva, timbulkan Dr. Zarudin soal undi protes dan mm -hmm. kita rasa ini mungkin boleh ada kesannya khususnya mereka yang tersingkir daripada parti dalam okay. konteks AMNO tetapi satu lagi bentuk uh, yang mungkin akan memberikan bekas adalah complacency rasa selesa sesetengah pihak yang menganggap oh Selangor akan kekal Kelantan akan kekal dan mereka pun tidak pulang kerana mereka menganggap bahawa tak apa kalau kita tak balik kampung pun keputusan akan kekal sebegitu ini akan berikan sejauh mana dua sikap ini undi protes dan juga complacency rasa selesa ini beri kesan kepada PRU yang akan datang PRU negeri bagi saya dia memberi kesan yang cukup besar kerana ketika ini saya patah balik apa sahabat saya Frosibah mengatakan dia ada satu undi yang mana kita panggil tak tahu lah istilah dia protes tak protes undi beralih undi tak beralih beralih jiwa beralih raga semua berlaku ketika ini dan pada masa yang sama kemungkinan juga akan berlaku di mana uh, uh, undi Bagaimana parti-parti ingin mengengkalkan undi yang sedia ada daripada berlari pada undi parti-parti yang lain. Hmm. Dan masalah ini saya merasakan bukan sekadar terdapat pada satu dua parti. Hmm. Hampir menyeluruh parti. Hmm. Kerana apabila berlakunya orang kata permainan yang baru selepas PRU15 ini. Hmm. Permainan itu maksudnya adanya penyatuan di antara A, B, C dan sebagainya. Mungkin boleh diterima atau tidak boleh diterima. Itu satu tanda soal. Yeah. Adakah... ...pengikut tegar ini akan kekal bersama mereka... ...ataupun melakukan protes, itu satu. Ataupun terus mengatakan, ah, tak naklah. Mesti tadi undilah apa pun. Hasilnya tidak setimana yang kita kendaki. Itu juga harus dijadikan satu tanda aras yang baru. Pada masa yang sama, mungkin juga berlaku. Kalaulah tarikh yang ditentukan oleh... pihak Suranjaya Pilihan Raya itu... Eh, ...tidak kena-mengena dengan sebarang uh, cuti sebagainya. Dan menyebabkan mungkin juga orang memikirkan... Dan tampung di luar tadi untuk kembali ke kawasan untuk mengundi adalah satu kos yang cukup besar hmm. kerana. Pengorbanan untuk balik ke kampung adalah bukan sesuatu yang orang kata sekadar untuk pangkah X hmm. kerana dia melibatkan tentang masa, tenaga, wang ringgit dan mungkin juga pekerjaan. Hmm. Jadi kita harus memikirkan berapa ramai di antara kita yang sanggup melakukan perkara tersebut. Saya merasakan mereka-mereka yang berada di atas pagar ini mungkin hmm. berfikir bukan bukan sekali, bukan bukan dua kali, mungkin sepuluh kali sebelum mereka pulang untuk mengundi hmm. itu satu. Mungkin saya sentuh sedikit dalam masa seminit dua ini kalau kita mengatakan tentang undi yang baru undi 18 dan sebagainya saya rasakan ketika kita berlakunya proses PKP Apabila berlakunya uh, pekerjaan dalam talian, pendidikan dalam talian dan sebagainya, ini merupakan satu pendedahan yang cukup besar kepada pengundi-pengundi bahawa sebenarnya elemen dalam talian ini adalah elemen yang akan mempengaruhi siapa saja. Hmm. Jadi permainan tetap sama, saya bersetuju dengan Prof Siva. Mungkin siapa-siapa yang boleh mendominasi apa-apa platform atas talian ini hmm. boleh mempengaruhi mereka-mereka yang dalam generasi Z seperti kita berdua ini. Hmm. Maknanya generasi generasi muda Apa sama kita generasi yang sama. Jadi <laughs> generasi yang mana yang memang tidak bersosialisasi tetapi sosialisasi hmm. itu hanyalah di depan kanvas skrin. Hmm. Jadi mungkin mereka-mereka ini kalau siapa saja yang dapat menarik perhatian dari segi media sosial mungkin mereka akan menjadi juara di sini. Jadi secara tuntasnya kita melihat berlaku perubahan secara drastik, mungkin saya boleh bersetuju dengan Prof Siva tadi. Secara drastik mungkin tidak kerana kita tidak boleh lagi mengukur kerana tidak lagi berlaku itu yang pertama. Hmm. Yang kedua, kerana apa yang berlaku di ketika PRU15 tidak sama suasananya dengan suasana sekarang. sekarang. Okay. Kerana kedahulu suasananya tidak sama sekali, keadaan tak sama sekali, kempen tak sama sekali. Sekarang ni dah de, dah ada benda yang berbeza. Jadi untuk meletakkan kayu ukur, kayu aras pun tidak sesuai. Kerana orang kata sudah menari di atas lantai yang berbeza. Okey. Uh, prof Siva dalam 2 minit yang berbaki ni kalau yeah. bererti kita kalau ingin menilai ataupun membuat sedikit trajektori unjuran dan kajian uh, kita tidak boleh berlandaskan kepada realiti di lampir RU yang lalu kita sudah berdepan dengan satu realiti yang cuba kita fahami um, saya nak minta prof Siva berikan gambaran kerana saya kira ke kerjasama di antara PAS dan Bersatu itu mungkin sesuatu yang mudah untuk dilunakkan tetapi bila PH dan BN ini sesuatu yang baru bagaimana Uh, pakatan ini akan boleh memberikan dampaknya dalam PRU akan datang? Ya, sudah pastilah PH dan juga Barisan Nasional berhadapan dengan suasana yang agak unik dan bagaimana mereka mampu untuk menggali titik persamaan dan juga meraih perbezaan tanpa menjejaskan kredibiliti reputasi yang telah uh, wujud selama ini. Dan saya percaya itulah yang juga akan menjadi ujian. Dan dalam pilihan raya kali ini, sudah pasti pilihan raya ini juga mahu melihat pertembungan beberapa personaliti. Di situlah yang akan saya rasa mencongak dan juga membawa satu aliran perubahan ke atas bentuk sokongan yang mahu dipapar kepada umum. Dalam konteks Barisan Nasional dan juga Pakatan Harapan, barangkali AMNO akan menggunakan perhimpunan agung AMNO uh, untuk melahirkan keyakinan kepercayaan bahawa inilah bentuk acuan penggabungan kerajaan campuran yang perlu diikuti dan sejauh mana keyakinan itu dapat diselaraskan dengan kepimpinan pertengahan dan bawahan. Saya percaya di peringkat atasan kedua-dua pihak mampu untuk menunjukkan ada tolerasi kerjasama tapi sejauh mana dapat disalurkan kepada di peringkat yang berbeza supaya wujud terjemahan kepada aliran sokongan. Ia berbeza dengan peringkatan nasional. Bagi PAS dan Bersatu, saya percaya itu mudah dilakukan yeah. dan dalam konteks Barisan Nasional Pakatan Harapan inilah yang perlu diseluruhkan laraskan termasuk di segi pemilihan calon agihan kerusi jentera dan bagaimanakah akan wujud hmm. uh, perayu yang bersedia untuk bergerak bersama yang sebelum ini uh, berdampingan tetapi berasingan tapi kini perlu bergabung dan juga bergaul dan okay. dalam konteks politik komunikasi politik dalam kalangan mereka itu penting untuk pilihan raya kali ini. Ya. Bagaimanakah personaliti-personaliti personaliti yang terlibat mampu untuk berkomunikasi, memberikan isyarat, mesej yang jelas supaya tidak terlanjur sehingga mengganggu gugat sokongan yang mampu mereka bawa. Di sinilah saya lihat sokong bawa rebah harus diperhatikan ya. dan uh, tindakan berhati-hati. Mungkin, mungkin perlu itu strategi je. Mungkin <laughs> strategi. Ya, tapi saya rasa perlu berhati-hati supaya ya. janganlah sampai marahkan nyamuk, lampu terbakar, dan sorak kampung tergadai. Prof, untuk PRU negeri ni satu ringkas je. Prof kena ya. nantikan siapa atau apa? 10 saat. Saya mau melihat saya nak melihat uh, negeri manakah yang sebenarnya akan menonjolkan isu-isu tertentu. Selepas pasti kita mahu melihat apa akan berlaku di Kedah khususnya. Okay. Dan saya di Pulau Pinang, saya juga mahu melihat apa berlaku di Pulau Pinang. Di Minat kat Kedah tu. Saya nak tanya soalan yang sama kepada Dr. Zahar tapi masa dah tamat. <laughs> itu kita kongsi dekat Facebook nantilah. Terima kasih Dr. Zaharudin dan Terima kasih Prof Siva. Pada semua penonton juga terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.